Assalamualaikum. Kaedah yang nak saya kongsikan hanya sesuai untuk mereka yang masih keliru dengan huruf bersambung-sambung, bacaan Al-Quran tak lancar, tak ingat hukum tajwid, tak tahu cara nak wakaf bila jumpa ayat panjang, siang hari sibuk bekerja, malam pula melayan ahli keluarga, akhirnya tak ada masa nak ke kelas, atau anda ada perasaan malu, sekiranya anda menghadapi cabaran di atas, teruskan menonton. Mungkin video ini dapat berikan cadangan penyelesaian masalah anda. Anda sudah bersedia? Jom saya kongsikan. Memperkenalkan pengajian Al-Quran Cepat Quran. Sebuah aplikasi mengaji dari asas hingga mahir tajwid. Saya kongsikan 17 sebab anda perlu mendaftar sebagai ahli. Pertama, anda mendapat pelajaran satu kaedah mengaji Al-Quran yang sistematik dan mudah diingat. Kedua, kami berikan kepada anda sebuah buku asas dan tajwid yang akan dipost terus ke rumah anda. Ketiga, anda akan mendapat akses penuh ke rakaman pengajian asas dan tajwid melalui aplikasi dan Facebook Cepat Quran bagaikan anda berada dalam kelas. Selain itu, anda akan mendapat sesi konsultasi selama satu jam setiap bulan. Kelima, rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk berserta bimbingan tajwid yang akan diberi dari masa ke masa. Keenam, sesi soal jawab secara live di Facebook Cepat Quran. Tidak cukup dengan itu, setiap ahli diberikan e-book asas tajwid resam Usmani. Yang paling best, waktu dan tempat belajar adalah fleksibel. Anda tentukan sendiri di mana-mana dan bila-bila masa mengikut keselesaan. Kalau terlupa, jangan bimbang. Anda boleh mengulang-ulang video tanpa had sehingga mahir tajwid. Konten pelajaran akan setiap diupdate. Dan yang pasti, anda akan diberi sokongan berterusan sepanjang hayat. Jangan bimbang dengan komitmen setiap bulan kerana tiada yuran bulanan atau tahunan. Yuran keahlian hanya dikenakan sekali seumur hidup. Pembimbing pengajian Ustaz Izwan Ahmad, seorang guru akuan bersanad, bertaulah dan berpengalaman. Jadi hari ini kami nak serahkan kaedah yang power ini kepada anda supaya anda dapat membaca akuan dengan baik, lancar dan tepat. Jadi jangan bertangguh lagi. Jom sertai kami sebagai ahli cepat Quran. Layari www.cepatquran.com untuk mendaftar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah.

Subhanakallahi al-malana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba' alhamdulillah salam seronoknya cinta al-Quran. Sekali lagi hari ini Allah mengizinkan pertemuan bagi sama-sama kita meneruskan pelajaran dan pembacaan al-Quran kita insya-Allah bersama-sama dan untuk hari ini sedar atau tidak sedar kita sudah sampai di akhir ayat surah Yunus insya-Allah kita akan baca hari ini daripada surah Yunus ayat 107 hingga 109 dan juga kita akan sambung sedikit saja iaitu daripada surah Hud ayat 1 hingga ayat 5 bagi sahabat-sahabat yang nak buka al-Quran silakan ke halaman muka surat 221 yang tidak ada al-Quran jangan bimbang jangan risau kami akan bawakan ayat-ayatnya dengan jelas insya-Allah sebentar saya lagi. Sebelum itu saya nak mengambil kesempatan ini untuk menyapa semua sahabat-sahabat pencinta al-Quran yang tidak jemu-jemu untuk memberikan sokongan dan dukungan bersama dengan saya insya-Allah di pengajian al-Quran cepat Al Quran dan yang memberi salam dengan ucapan waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Diharapkan semua berada dalam keadaan sehat, sejahtera, sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan diberkati kehidupan ini dan dipermudahkan perjalanan hidup kita di dunia dan juga di akhirat. Baik sahabat-sahabat, diharapkan semua dah bersedia untuk kita mulakan. Sebelum itu, saya nak ajak sahabat-sahabat kita buat dahulu dua perkara. Saya ada dua permohonan diharapkan sahabat-sahabat tidak keberatan untuk menunaikan hajat dan permohonan saya. Yang pertama sekali, saya nak ajak sahabat-sahabat Kita sharekan dahulu pelajaran ini Boleh tak? Kita tekan button share Yang mana yang tak tahu button share kat mana Ustaz? Tengok bahagian bawah sebelah kiri itu Ada dia share Sahabat-sahabat diminta Kalau boleh share dahulu ya. Eh? Supaya kita dapat kongsikan jual ilmu ini Kepada pasangan kita Anak-anak kita Ahli keluarga serta kawan rapat kita insya Allah. Dan juga sahabat-sahabat yang mungkin ada kawan-kawan yang mu'alaf ya, eh? Boleh tag mereka yang keduanya saya nak ajak sahabat-sahabat Kita menanamkan fikiran bahawa mengaji Al-Quran ini mudah dan senang Jadi boleh tak saya dapatkan komen seorang sekali Mudahnya mengaji Al-Quran Boleh ha? Eh? Terima kasih yang tolong share Terima kasih yang tolong komen InsyaAllah sahabat-sahabat tanpa melengahkan masa Jom kita mulakan perbacaan umul kitab dahulu ya? InsyaAllah boleh tak sebelum tu saya dapatkan thumbs up dan juga heart Baik, نبدأ بقصة أول كتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga Allah meluruskan jalan kita di dunia ini seperti mana doa yang kita baca dalam surah Al-Fatihah tadi ya. Supaya kita minta Allah tunjukkan kita jalan yang lurus, jalan yang selamat, yang membawa kita ke syurganya insyaAllah dan bukannya jalan mereka yang sesat dan dimurkai Allah. Baik sahabat-sahabat, jom kita lihat baki daripada surah Yunus insyaAllah daripada ayat 7 hari ini. Uh, kita mulakan dengan isti'azah dahulu. A'udzu billahi rajim. Pastikan a'udzu la saja, bukan A'udzubillah. billah. Ramai orang baca a'udzu minasyaiton, itu tak betul. A'udzu la saja sebab ha itu ada baris yang tersendiri. A'udzu billahi rajim. Begitu juga di sini syaitan Jangan macam syaitan ni Bukan syaitan eh? Syaito. To itu dibacakan dengan baris fathah dua harakat. Kita dengarkan sekali lagi. A'udhu billahi minasyaitanir Baik kita lihat ayat dari surah Yunus hari ini. Minta ada teman-teman yang tidak keberatan. Tolong tulis poin-poin yang penting yang nak saya sampaikan sebentar lagi insyaAllah. Supaya kita bukan saja dapat bantu kawan-kawan kita yang masuknya kemudian Tetapi yang paling utama, yang paling uh, mustahak ialah kita nak bantu diri kita Untuk mengingati pelajaran insyaAllah in <Song> Itu salah Aa, Yang betulnya wa <Song> di sini kena masuk beserta dengung walaupun asalnya hamzah barakah surah bertemu nun bunyi in tapi kalau kita baca wa'in yamsas, tak betul. Dia kena baca sini, masuk terus ke dalam ya dan didengungkan dua harakat. Wa'in, dua harakat, baru masuk yamsas dan yam itu idhar syafawi. Sempurna saja yam, jangan panjang. Jangan pula kita baca dua harakat di situ. Contohnya yang salah. Wa'in yamsas, itu salah. Yang betulnya yamsas yamsas terus masuk sas tu. kallah dan di sini la bukan kallah jangan masuk ha lagi ha dia ada baris dia tersendiri wa yamsas kallah dua harakat dibaca tebal hu bi <hubidurrin> di sini ikhfa kiki. asalnya dhurrin Ra tanwin di bawah bunyi rin. Datang fa disamarkan dua harakat. Jadi rin falaka syifalahu. Hu itu maksudlah Tawilah. Dibacakan empat atau lima harakat. Barulah illahu. Dan kalau nak waqaf di sini hu itu dipanjangkan dua harakat. Jangan waqaf dengan illahu. Itu tak sempurna. Tapi kalau kita nak wasol, wow itu ada baris sendiri dibaca. Illallah wa inyurid. Itu kalau nak sambung. Eh? Tapi kalau sahabat nak wakaf, jadi Illallah terus berhenti. Baik, siapa nak minum air silakan. Eh? Bismillah. <coughs> Baik. Kalau sahabat-sahabat waqaf di situ ibtidak terus pada wa i sama juga seperti ini. Nun mati bertemu ya irgham bi Yurid dan diberikan lantunan di sini khala <tuk> sughra. Kam bi khair. Maaf saya. Tiba-tiba tekak rasa Yurid kam bi <tuk> khair. Sama juga di sini irfa hakiki dua harakat. Fala fa satu la dua. Di sini tolong ada yang ambil perhatian ya. Eh. Ramai yang baca tidak cukup dengan enam harakat. Di sini mad lazim kalimi musakhal dipanjangkan enam harakat. Jangan baca masuk terus ke arah dal. <tuh> di hujung baru masuk dal. Ra tali baru berhenti baik kalau ada yang tanya ustaz saya ni susah nak ingat nama-nama hukum ini jadi apa perlu buat sahabat-sahabat perhatikan apa yang saya bagi tahu ini saya insya-Allah kalau pegang pada apa yang tips yang saya bagi tahu ini selepas ini tidak lagi confuse yang mana yang nak dibaca enam yang mana nak dibaca empat harakat lihat kalau ada tanda ombak ini tanda macam huruf tanda mat ini macam misai ini datang selepasnya huruf yang bertanda sabdu maka dibacakan enam harakat jangan baca empat jangan baca lima baca enam harakat <coughs> kemudian yusi bukan yusi di sini suat bari kasrah si ya bukan si kalau baca si jadi huruf sin tertukar huruf kesalahan itu jatuh dalam kategori lahnul jali dan ia berdosa besar ya? hukumnya haram sahabat-sahabat hati-hati tetapi kalau kita ada usaha dalam proses belajar kita baca silap, semoga Allah mengampunkan dosa kita. Yang paling parah ialah bila kita tahu bacaan kita itu tidak tepat, tapi kita tidak ada usaha untuk memperbaiki, yang tu sangat-sangat bahaya. Tapi alhamdulillah, sahabat-sahabat pecinta Al-Quran yang bersama dengan saya sekarang ini semuanya dalam dalam usaha untuk memperbaiki bacaan ayat suci Al-Quran, insya Allah. Yusibu bihi mai di sini masuk sama betul sama macam ini nun mati bertemu ya. Kalau sahabat-sahabat lihat nun mati ni semuanya kosong tidak bertanda. Ini kosong kosong kosong. Eh? Tidak ada tanda mati. Maka jangan lupa di sini dibacakan dengan masuk beserta dengung. Mai yasha empat atau lima harakat. Umin manakala nun mati ini ada tanda mati. Yang mana Nun mati yang ada tanda mati, jangan dipanjangkan. Jelaskan saja min terus masuk. Ibadih. Dan bila diwakafkan di sini, halnya diberikan. Tanda mati mendatang. Dan kita jumpa jim kecil di atas ini. Ini namanya wakaf jais Boleh wakaf, boleh wasol. Eh? Kemudian, Wa huwal ghafurur. Di sini, ra dhammah Terus naik di atas ra yang bersabdu. Ghafurur. Bukan ghafurul. Jangan dia di lam. Di sini alih lam syams ya. Lamnya tidak dibunyikan. Ya. Ghafururrahim. Hahi. Makhrajnya di pertengahan kerongkong. Dan diwakafkan. Sekurang-kurang dua harakat. Ya. Di sini. Kita dengarkan dahulu ayat ini. Sahabat-sahabat tarik nafas. Kita baca bersama-sama. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راح yusibuhu bihi may asha'u min 'ibadihi wa huwal ghafurur rahim baru berhenti okey selesai selesai penjelasan dan bacaan sebab sebentar lagi kita baca balik ya sama-sama so far diharapkan sahabat-sahabat dapat belajar dapat ikut sesuatu Baik, yang baru bersama dengan kita, ahlan wa sahlan, selamat datang ke kelas pengajian Al-Quran bersama dengan saya Ustaz Izwan. kelas pengajian Al-Quran, cepat Quran. Diharapkan teman-teman yang belum lagi menekan button share dapat bantu saya dan kawan-kawan yang lain. ya kita kongsikan ilmu ini. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haq qumir rabbikum dengarkan qul ya empat atau lima harakat ai Ay... tekankan ya tu bersabdu ayyuhan di sini nun sabdu wajibul ghunnah wajib dengan dua harakat nasu qad qad ada lantunan di sini khakhala ja'akumul Mim dhammah ini terus naik di atas lam yang bertanda mati. Di sini alilam lam qamariyah ya lamnya dibunyikan. Hak, ha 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 qumir di sini idgham bila gunnah. Nun mati bertemu ra. Sahabat-sahabat, kalau jumpa nun mati ataupun tanwin iaitu baris dua berjumpa dengan selepasnya huruf ra ataupun huruf lam. Bacaannya masuk tanpa dengung. Daripada min rabbikum jadi mir rabbikum. Kemudian famanih tada famanih hanya di pangkal kerongkong tada fa, fa inna ma fa in di sini dengungkan dua harakat baru masuk nama ya tadili nafsi dan hanya kalau waqaf diberikan tanda mati mendatang kalau wasol dia jadi linafsihi wa itu kalau nak wasal nak sambung sekejap lagi kita baca saya nak huraikan dahulu satu persatu linafsi kemudian kalau waqaf di situ ibtida pada wa ikhfa di sini dua harakat panjangkan dhalla fa inna ma fa inna ma yadhillu alai, bukan alai beza lai dengan lai ya 'alayha wa ma ana 'alaykum ni nah, jangan panjang walaupun ada alif Ini sebenarnya huruf zaidah saja ada pada tulisan tidak pada bacaan jangan baca ana alaikum itu tak betul dibacanya wa ma ana alaikum ana alaikum di sini pula hukum ikhfaf syafawi ikhfaf syafawi mim mati bertemu ba dan kalau sahabat-sahabat perasan dalam hukum ikhfaf syafawi di al, di dalam al-Quran naskh ini... mimnya tidak ada tanda mati kosong sahaja ya Alaikum Dibacakan dua harakat di sini Jangan tak cukup dua Kemudian baru masuk Biwakil Dalam itu diberikan tanda mati Dan mendatang kerana waqaf Kita dengarkan dahulu Tarik nafas Kita baca bersama-sama Qul ya ayuhan Nasu, Qad jaa'akumul haq. من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا Berhenti di situ. Berhenti pada bacaan ayat, bukan berhenti belajar, tau? Ha, jangan berhenti belajar lagi. Kita nak teruskan sedikit lagi. Kita baru baca dua ayat bersama-sama hari ini. Insya Allah kita nak masuk pada ayat yang seterusnya. Masih bersemangat ke? Kalau masih bersemangat, jangan lupa belanja saya thumbs up dan juga heart. Dan yang baru bersama dengan kita, jangan lupa untuk tekan button share. Insya Allah ya. Semoga Allah membalas jasa budi tuan-tuan dan puan-puan dengan berkongsi ilmu yang bermanfaat ini dengan diberikan ganjaran pahala yang berpanjangan hinggalah hari akhirat insya-Allah. Baik, sahabat-sahabat kita nak masuk ayat yang seterusnya. Ayat yang terakhir dari surah Yunus. Ya, kita baca. Kemudian nanti kita sambung sedikit daripada surah Hud ayat 1 sampai ayat 5. Pada muka surat 221 yang baru bersama dengan kita ya kalau nak buka al-Quran wan tammi ma yu dua harakat ha ha, ha. di pertengahan kerongkong bukan ha itu ha simbol ini ha empat atau lima harakat ilaika was birhatta yahkumullah dan kalau waqaf pada lafaz mesti tidak kurang dari dua harakat Jangan wakaf dengan Ya'akumallah Itu tak sempurna Ya Kemudian Wa huwa khairul hakimin Dan wakafkan ma'aril sukun Sekurang-kurang 2, 4 atau 6 harakat Kita dengarkan bersama-sama Wattabi' ma yuha ilayka wasbirhat ya hukum Allah wa huwa khairul hakimin Alhamdulillah jadi di situlah pengakhiran dari surah yunus sebelum kita masuk surah hud insya-Allah hari ini sebelum itu saya nak ajak sahabat-sahabat kita baca dahulu surah yunus ini daripada ayat 107 hingga ayat 109 bersama-sama tarik nafas <tuh> وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها وما انا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى اليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين الحمد لله Huh? so far macam mana okey ke okey diharapkan sahabat-sahabat dapat belajar sesuatu insyaallah sebelum kita nak masuk surah hud ayat 1 hingga 5 ini sahabat-sahabat nak ajak marilah sama-sama kita niatkan supaya pahala isi ya, suci al-Quran yang kita baca ini semoga Allah menerimanya dan juga dikirimkan pahalanya kepada kedua ibu bapa kita yang tersayang para guru-guru kita anak-anak dan pasangan kita yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia ya insyaallah yang kawan-kawan kita kalau ada tulis nama arwah ibunya ayahnya pasangannya minta sahabat-sahabat tolong amin-aminkan ya. Baik, siapa nak minum air silakan. Bismillah. Kita dah masuk dalam surah Hud ayat 1 hingga ayat 5. Yang baru bersama dengan kita boleh buka muka surat 221. <tuh> Baik, selalunya orang silap baca bismillah ni di mana? Pertamanya, ba itu tak dijelaskan. Dia baca bismillah, bismillah. Itu salah, mestilah bis jelas. Ba baris kasrah bertemu tu. Bis. Bismillah. Dan la. Bukan bismillah. Ramai orang sebut bismillahirrahmanirrahim. Tak betul. Jangan baca bismillah. Kalau kita nak waqaf pada perkataan Allah itu betul. Bismillah. Kita sebut ha sekali. Tapi kalau kita nak wasal, ha itu dia ada baris yang tersendiri. Dia baca bismillah. La saja dibaca dua harakat. Hirrahma Ma saja Nun tak masuk lagi Jangan baca Bismillahirrahmanirrahim Tak betul Hirrahma Rahma Dua harakat Kemudian nirrahim Ha Ha pedas di sini Waqafkan sekurang kurangnya dua harakat Kita dengarkan Sahabat-sahabat Kalau boleh baca bersama-sama Bismillahirrahmanirrahim Kemudian kita masuk ayat yang pertama dari surah Hud. Baik. Sahabat-sahabat perhatikan ada huruf muqatta'ah di sini. Huruf muqatta'ah ni nak baca macam mana? Alif. Baca seperti mana ianya ditulis. A dengan lif dua suku kata, jangan panjang. Jangan baca alif ataupun dibaca alif. Tak betul. Dia baca alif, alif, alif. Cuba praktiskan. Kemudian lam ini dibacakan dengan enam harakat enam harakat. Tetapi jangan macam kita baca alif lam mim. Kerana alif lam mim, lam nak masuk ke mim itu dia ada dengung dua harakat. Bunyinya macam mana? Alif lam mim. Dia ada mm sekejap. Lam nak masuk ke mim tu. Antara transition nak masuk ke mim itu dia ada mm. Alif lam Manakala alif lam ra, lam mim nak masuk ke ra jadi izhar. Jadi jangan ada ini bacaan yang salah dengar eh, bacaan yang salah ni begini. Alif lam ra. Itu salah. Yang betulnya alif lam ra. Jadi habis lam terus masuk ra dan ra ni dibaca dua harakat ra dibaca dua harakat kemudian terus masuk kitabun kitabun ki satu ta dua bun itu izhar halqi jangan dengung jangan jangan panjang ban bin bun sempurna saja bun terus masuk uh hamzah baris dhammah masuk ke ha yang bertanda sukun dia bertanda mati uh kimat uh Ki mat Ada bunyi hamas satu Bunyi angin Mat <Sessizuk> Ayatuhu Ayatuhu A dua Ya dua Tu satu Hu dua harakat Thum Thum Di sini didengungkan dua harakat Wajibul gunnah Ma <Sessizuk> fusilat Fusi Si Bukan si Jangan baca fusilat Jadi huruf sin Huruf sat bunyi si fasilat ada bunyi angin land mil di sini idgham bila gunnah asalnya min ladun jadi mil mil ladun dan masuk saja dun izhar halqi jangan panjang terus masuk hakimin dan masuk saja min jangan panjang di sini izhar halqi khabir baik ustaz macam mana kami nak kenal izhar halqi dengan lebih mudah selain daripada mengingati huruf saya nak bagi tips yang senang. Sahabat-sahabat tolong tulis apa saya beritahu ini. Kalau jumpa nun mati yang ada tanda mati <coughs> ataupun kalau jumpa tanwin baris dua yang kalau atas dengan bawahnya selari, selari macam ni. Ataupun kalau baris depan dia macam 69 macam ni. Ini semua izhar Kalau jumpa tanwin yang tulis begini ataupun nun mati yang ada tanda mati ataupun tanduin di bawah atau di atas yang selari begini sama saja atas dengan bawah itu izhar halqi kalau tak ingat hukum pun tahu dah ini jangan panjang manakala kalau jumpa tanduin depan bukan macam ni tetapi macam ni ini macam 99 maka di sini dibacakan dua harakat begitu juga kalau tanduin yang tidak selari atas dengan bawah itu juga dibaca dua harakat pada ikhfa dan pada idgham birunnah. mana pada manakala pada idgham bila hanya masuk tanpa dengung. Cuma idgham bila kunah senang kita ingat. Saya bagi tahu tadi apa? Jumpa ra, jumpa lam, maka itulah idgham bila kunah. Kita bacakan dahulu ayat yang pertama ini. Alif lam ra Kitabun uhkimat ayatuhu Thumma fussilat Min ladun haqimin khabir Bir Itu jadi nipis Jangan baca khabir Itu tebal Salah eh? Yang betulnya nipis di sini Sekali lagi dengar dan baca bersama-sama Alif Lam Ram

Allah <Suluh> di pertengahan gerongkong Bu du Bu satu du itu dipanjangkan Empat atau lima harakat. Illa Allah <Suluh> Dan kalau waqaf pada perkataan Allah ya, Lafzul Jalalah Mesti tidak kurang dari dua harakat. Jangan waqaf dengan Illa Allah <Suluh> Itu salah ya, Mestilah Illa Allah <Suluh> <Suluh> Baru berhenti Kemudian Innani in, in dengungkan dahulu dua harakat wajibul gunnah di sini innani lakum di sini mim mati bertemu mim idgham mislan saghir dibacakan beserta dengung dua dibacakan dengan masuk dengung ya dua harakat di sini kerana sama sifat sama huruf sama makhraj min izhar halqi Hunaziru <Sessizuk> di sini idrom <Sessizuk> birunah daripada nazirun <Sessizuk> jadi naziru wa bashir dan ra jadi nipis sekali lagi di sini syir <Sessizuk> bukan syir <sizuk> itu salah yang betulnya wa <Sessizuk> bashir gitu sekali lagi kita dengarkan alla <Sessizuk> illallah <Sessizuk> wa baru berhenti disitu Okey, so far macam mana? Boleh ikut ke tak boleh ikut ni? Minta berikan komen sedikit di ruangan bawah sahabat-sahabat ya. Sama ada terlalu perlahan ataupun terlalu laju. Walaupun ada satu dua komen yang kita terima sebelum ni kata ustaz laju sangat. Tapi kebanyakan yang kata dah okey. Ha. Jadi kita nak carikan balance in between. Supaya yang mana yang rasa terlalu laju, juga dapat ikut. Cuma nasihat saya yang mana yang rasa terlepas eh, tak boleh ikut itu nanti boleh ulang balik pelajaran ini. Ataupun sahabat-sahabat boleh dapatkan sebuah buku asas dan buku tajwid. Ya. Kami ada dua buah buku untuk diberikan kepada mereka yang nak belajar mengaji Al-Quran daripada asas. InsyaAllah. Dan kita ada berita gembira berita gembira bersempena dengan tarikh lahir saya yang jatuh pada satu hari bulan 12. Ya. Jadi kita ada berita gembira nak disampaikan. Sahabat-sahabat yang nak dapatkan dua buah buku itu saya ada berita gembira untuk disampaikan bila selesai kita mengaji ini insyaallah jangan ke mana-mana izinkan saya minum air bismillah baik kita nak teruskan ayat yang ketiga daripada surah hud ha? hari ini kita baca sampai ayat kelima saja wa anis wa anis tawfiru taw bukan tar beza eh? ramai sebut tar di sini sepatutnya taw wa anis Astaghfiru rabbakum idzar syafawi. Rabbakum sempurna saja jangan panjang. Terus masuk. Thumma tubu. Thum dengung dulu dua harakat. Matubu. Tu dua bu di baca empat atau lima. Ilaiyumatikum. Yumat Kum Sekali lagi idram mislan sorry mim mati bertemu mim dua harakat mata'an mata'an mata izhar halqi sahabat-sahabat perhatikan izhar halqi tanwinnya atas selari bawah pun selari kalau yang tak selari macam ni nampak tak beza kan padahal kesemuanya ini merupakan baris tanduin Satu, dua. Satu, dua. tapi satu dan dua ini hukum izhar halqi di sini pula hukum idgham birunnah Nampak tak? Dia tulis baris atas sedikit ke depan, bawah sedikit ke belakang. cara tulisan pun sebenarnya kita dah boleh bagi tahu kita dah. Ini hukum dia nak baca macam mana, ini macam mana. Ya? Sahabat-sahabat cuma kena berikan perhatian saja. Bila kita baca Al-Quran itu kena tengok betul-betul. Tandanya, apa dia yang ditulis, semuanya itu memberi maklumat-maklumat uh, yang penting kepada kita yang baca Al-Quran. Khususnya kita berbicara tentang Al-Quran Rasa al Musmani. Mata'an <Song> hasanan. Ha, ha pedas hasanan bunyi sajanan jangan panjang terus masuk ila anjalim di sini dengungkan dulu dua harakat musam dengungkan dulu dua harakat wajibul gunnah musamma mau terus masuk beserta dengung di sini tanwin bertemu waw ila anjalim musamma baru masuk wa yu wa yatikul ladhi zizu du. kul ladhi 2 rakaat fa mall ni pula dha ni di tepi lidah kanan atau kiri fa li falin falin ikfa hakiki di sini samarkan asalnya fadlin tapi datang fa jadi lin fadlah dan ha itu diberikan tanda mati kalau kita nak waqaf kalau kita wasal jadi falin fadlahu wa in itu kalau sambung hu itu dibaca dua harakat tapi kalau waqaf ha itu diberikan tanda mati mendatang. Kemudian ibtidak pada wa in, ikhfa samarkan di sini dua harakat. Wa in tawallau lam bersabdu tekankan. Jangan baca tawallau tawallau tak betul. Dia kena tawallau. Tawallau fa inni fa in dengung dulu dua harakat baru masuk ni empat atau lima harakat. Akhafu عليكم إذا رشافوي عذاب يوم Di sini ikhfa dua harakat <coughs> Nampak tak? Tanwin tak selari Saya dah bagi tahu Tips-tips yang penting Sahabat-sahabat ya Yang saya bagi tahu ni Tolong tulis ya Kalau tidak keberatan Supaya kita dapat mengingati diri kita Azab yaumin Dua harakat baru masuk Kabir Rohnya jadi nipis. Bir, bukan bir. Itu tebal. Salah, ya. Kita dengarkan sahabat-sahabat ayat ini. Baca bersama-sama tarik nafas. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanah. Saya waqaf di sini daripada hasanan kalau kita nak waqaf dia jadi maiwat satu baris dua harakat. Yang mana yang sampai nafas nak teruskan silakan. Yang mana yang tidak sampai sekurang-kurangnya mereka juga dapat belajar bagaimana untuk waqaf dan naib tidak balik ambil daripada summa tubuh. Summa tubuh ilaihi yumatti'kum متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتك الذي فضل فضله وإن تولوا فإن أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Baru berhenti di situ. Sekali lagi kita baca ayat ini. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum متاعا حسنا ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي

Ayat yang keempat dari surah Hud. Ila Allah dibacakan tebal di sini. Macam mana nak kenal yang mana tebal yang mana nipis? Lihat sebelum perkataan Allah itu datang baris fathah atau dhammah dibaca tebal. Ila Allah mar Ra ini jadi tebal. Mar ramai yang silap dia baca mar. siapa ha, yang baca mar? Mimbar yang atas bertemu roh, dia baca mar sebelum ini. Yang mana yang baca mar, seringat ya, sering bagi tahu. Selepas ini di sini kena baca maur. Ila Allahi marji'ukum wa huwa 'ala kulli shay'in. Di sini ikhfa dibacakan dengan samar Dua harakat dan ditebalkan ya. Shay'in qadir dan ra itu jadi nipis. Kita dengarkan ayat ini. Ilallahi marji'ukum wa huwa 'ala kulli shay'in qadir. Dan ayat yang terakhir untuk hari ini. Masih bersemangat untuk kita teruskan sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati Allah yang baru bersama dengan kita, bantu saya dan kawan-kawan yang lain tekan button share boleh tak? InsyaAllah semoga Allah balas jasa budi tuan-tuan dan dengan memberikan pahala ilmu yang bermanfaat insyaAllah dan diberikan pahala yang berterusan. Ala <tinyat> oh, Satu lah dia baca empat atau lima harakat. Innahum in dengungkan dua harakat. Nahum idhar syafawi. Yes, di hujung lidah ni. Yes, jangan baca yes. Kalau yes, jadi huruf sin. Di sini huruf sa. Yes, hujung lidah keluar. Yathnuna sudurahum Sudu Sudu bukan sudu Kalau sudu macam cap, sudu camca yang kita duk guna makan itu huruf sin Sudu Ini sudu <"Supan> So si su Sudurahum Hum idhar syafawi Liastakhfu min Min Kalau waqaf ha di akhir Makhras huruf yang terakhir adalah huruf Min tapi kalau kita nak wasal jadi minhu <Sing> ala hina yasturshu. Itu kalau nak sambung. Tapi kalau waqaf liastakhfu min. Kemudian ini kena praktis gigilah ya untuk dapatkan bunyi yang betul kena praktis ha, kena praktis. Siapa-siapa yang nak dapatkan konsultasi eksklusif dengan kami insyaallah boleh uh, jadi ahli Cepat Quran. InsyaAllah kalau ada sebarang soalan ataupun nak memperdengarkan bacaan, uh, kita boleh buat appointment insyaAllah melalui video call. Alahina yastawshuna siyabahum Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun Innahu in dengung dulu dua harakat. Ramai yang silap dia baca innahu innahu itu tak betul. Yang betulnya innahu alimun. Di sini hukum iqlab. Asalnya alimun. Apa maksud iqlab? Ditukarkan daripada bunyi nun itu mun jadi tukarkan kepada bunyi mim. Jadi alimum. Tapi jangan lupa De, uh, panjangkan dua harakat eh? Bibir sekadar bersentuhan Atau hampir bersentuhan Kedua-duanya betul Innahu alimu Biza Alimu Dua harakat Baru masuk Biza tisudur baris kasrah naik terus di atas sod ini Biza <tuh> tisudur Baik sahabat-sahabat, kita dengarkan dahulu ayat ini. Ayat yang kelima dari surah Hud. Alainnahum yasnuna sulurahum min. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Baru berhenti di situ. Baik, jom kita baca dahulu dah, uh, bermula daripada uh, bismillah ini, insyaAllah. Eh. Ataupun kita baca daripada surah akhir. Kita baca daripada uh, awal. Eh, kita jom sahabat-sahabat. Kita dah baca tadi selesai satu persatu. Saya nak ajak teman-teman, kita baca surah Yunus uh, ayat 107 hingga ayat, hingga ayat terakhir iaitu ayat 109. Kemudian kita terus sambung uh, dengan basmalah dan kita terus sambung pada surah Hud ayat 1 hingga 5. InsyaAllah ya, sama-sama kita baca. Kalau boleh semua ambil bahagian ya, jangan tak baca. Boleh buka Al-Quran muka surat 221 insyaAllah. Dan selesai saja kita baca bersama-sama ini. Uh, saya nak ajak sahabat-sahabat. Uh, saya nak kongsikan. Ada berita gembira yang bersempena dengan tarikh lahir saya yang jatuh pada 12 ini. Pada mereka yang nak dapatkan buku asas dan buku tajwid, kena stay, kena tunggu sekejap saja saya explain. Kemudian kita tamatkan dan kita tangguh pengajian kita untuk kali ini insyaAllah. Sebelum kita mulakan bacaan, sekali lagi saya nak menyuruh, saya nak mengajak sahabat-sahabat penuhilah hajat saya itu iaitu kita tekan button share dahulu boleh? Dan jangan lupa berikan thumbs up dan juga heart. Betulkan kedudukan ya. Siapa nak betulkan kedudukan? tarik nafas lepaskan siapa nak minum air silakan kita mulakan bacaan dari surah yunus ayat 107 hingga 109 dengan kiraan 1 2 3 a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa iyamsakallahu bidr فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء. وهو الغفور الرحيم قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Baik kita sambung terus pada Surah Hud بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم وَأَنِسْتَغْفِرُوا وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا ثم توبوا إليه متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتك كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم يستخفون منه الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون انه عليم بذات الصدور Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Jadi begitulah teman-teman dirahmati Allah. Sedikit sebanyak perkongsian yang saya dapat saya sampaikan untuk ruangan kali ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan rahimahkumullah. Baik. Saya ada berita gembira untuk disampaikan. Sebelum itu, saya nak juga ingatkan kalau teman-teman ya, nak ikuti sambungan bacaan ayatnya daripada surah Hud ayat yang ke-6 dan seterusnya sehinggalah kita khatam Al-Quran bersama-sama. Jangan lupa like dan follow page Fatih Alni Center yang belum lagi like dan follow kita buat live setiap hari jam 7 pagi, 3 petang dan 10 malam. 7 pagi, 3 petang dan 10 malam. Insyaallah sahabat-sahabat boleh ikuti waktu-waktu yang saya beritahu tersebut. Dan jika ada berita uh, jika ada di kalangan sahabat-sahabat ya, kami ada berita gembira nak disampaikan ya, bersempena dengan hari kelahiran saya yang jatuh pada 12/12 ini. Kalau ada di kalangan teman-teman yang nak dapatkan sebuah buku asas dan buku tajwid yang akan kami postkan ke rumah anda, sahabat-sahabat ya. Dalam buku ini kita dah rakamkan keseluruhan uh, daripada buku asas dan buku tajwid setiap muka suratnya, menjelaskan tentang Bagaimana kita nak baca balik Al-Quran daripada awal, daripada asas, nak membetulkan makhraj-makhraj huruf. Kadang mungkin ada di kalangan kita yang biasa baca Al-Quran tetapi masih lagi keliru. Yang mana sa, yang mana sa, yang mana za, yang mana za, yang mana qa, yang mana kha, yang mana ra, yang, yang mana a, yang mana a macam mana nak sebut dan sebagainya sahabat-sahabat jangan bimbang jangan risau kita belajar balik daripada asas insyaallah dan juga kalau ada yang nak kuasai ilmu-ilmu tajwid satu persatu biasanya bila kita baca dalam al-Quran itu satu muka surat contohnya ada banyak hukum-hukum yang terlibat tapi dalam buku tajwid yang kami berikan ini satu tajuk satu uh, huraian satu tajuk ada contoh-contohnya kita bawa selesai Uh, kemudian baru kita masuk tajuk yang baru contoh-contoh yang baru pula hukum-hukum yang lain begitulah satu persatu kita akan belajar. Kalau sahabat-sahabat nak dapatkan dua buah buku ini beserta dengan uh, kita bagi bonus tambahan ya. Kita berikan ebook nota ringkasan tajwid, kita juga berikan uh, bacaan al-Quran 30 juzuk yang akan diberi satu dari masa ke masa insya-Allah dan kita berikan yang ketiga dan istimewanya mereka menjadi ahli tidak dibiarkan begitu sahaja kami berikan slot konsultasi eksklusif. Kalau sahabat-sahabat ada persoalan, ada pertanyaan ataupun ingin memperdengarkan bacaan, kita boleh buat appointment melalui atas talian. Insya Allah kita boleh buat video call. Uh, walau di mana sahaja sahabat-sahabat berada. Sama ada di Semenanjung Malaysia, Sabah Sarawak, Brunei, Singapura, Indonesia. Ataupun di mana sahaja sahabat-sahabat berada hari ini jarak tidak memisahkan kita. Mungkin ada di kalangan kita ya, ataupun yang tercari-cari selain daripada untuk diri sendiri uh, mungkin nak hadiahkan buku ini dan keahlian cepat Quran kepada pasangannya ataupun kepada anak-anaknya juga uh, boleh uh, join kami jadi ahli cepat Quran. Eh. Biasanya kita hadiahkan baju, kasut dan sebagainya. Uh, telefon, beg. Kali ini mungkin teman-teman boleh hadiahkan kepada orang yang tersayang. Satu kaedah cara mudah belajar mengaji Al-Quran Bersama dengan saya Ustaz Izwan Di Fatih Selening Center ini uh, Dua buah buku serta rakaman Serta banyak lagi keistimewaan-keistimewaan yang lain kalau ada yang berhajat, ada tak ada ni yang yang nak jadi ahli cepat Quran, yang nak belajar balik daripada asas. Kalau ada, sahabat-sahabat komen sekarang di ruangan bawah nak jadi ahli cepat Quran. Dan kalau boleh saya nak tahu sambil-sambil saya cerita ni, Apakah masalah utama kepada teman-teman sahabat-sahabat pencinta Al-Quran untuk menguasai bacaan Al-Quran? Apa masalahnya? Kebanyakannya itu masalah eh. Kebanyakan kesan dia, kesan bila kita baca Al-Quran dalam keadaan tak tahu ilmu tajwid ini apa kesan yang paling utama dia ialah sahabat sahabat tidak dapat fokus dan tidak tidak ada rasa ketenangan. Kenapa tidak ada rasa ketenangan? Sebab kita tidak ada rasa keyakinan waktu kita baca. Kita sendiri pun was-was, eh ini nak baca macam mana? Ini panjang ke tidak? Ini dengung ke tidak? Jadi kita sentiasa berada dalam keadaan sangsi dan was-was. Tidak yakin baca Al-Quran kerana apa? Kerana kita baca dalam keadaan kita sendiri pun tak tahu ilmu tajwid. Kita tak mahir dalam ilmu tajwid. Jadi bila kita baca dalam keadaan tidak yakin, tidak rasa ketenangan itu. Bila kita berasa baca dengan yakin dengan pengetahuan tentang ilmu tajwid, insya-Allah ianya akan memberikan keyakinan dan secara langsung keyakinan itu akan membawakan ketenangan dalam jiwa kita. Jadi oleh itu, sahabat-sahabat yang nak jadi ahli cepat Quran, yang nak dapatkan dua buah buku serta rakamannya, serta banyak lagi keistimewaan yang saya beritahu tadi itu, kalau ada tidak ada paksaan ya. Saya tidak memaksa sesiapa. Kalau nak ikuti live saya seterusnya pun teruskan. Kalau nak belajar daripada asas itulah yang lebih baik. Boleh komen sekarang nak jadi ahli cepat Quran ataupun sahabat-sahabat boleh ambil nombor telefon ini 01116217797. Boleh WhatsApp kami selepas ini bagi tahu Ustaz saya nak daftar jadi ahli cepat Quran nanti admin kami <coughs> yang akan reply uh, insya-Allah. Uh, admin kami Encik Farhan akan reply sahabat-sahabat uh, uh, untuk bantu guide macam mana nak buat pendaftaran dan kami akan mintakan alamat rumah anda untuk kami postkan buku yang saya bagi tahu sebentar tadi ke rumah anda secepat mungkin. Siapa yang daftar hari ini insya-Allah bukunya akan sampai dalam 2 atau 3 hari lah kalau tidak ada masalah ya. Kalau yang duduk di luar negara mungkin mengambil masa yang sedikit panjang. Ataupun sahabat-sahabat yang tak tahu, Ustaz, saya nak, nak tulis ni, pen tak ada ni. Saya nak print screen nombor ini, tak tahu nak buat macam mana. Jangan bimbang. Tinggalkan nombor telefon anda di ruangan komen. Boleh tulis nombor telefon anda di ruangan komen. Biar kami yang hubungi anda. Biar kami yang hubungi anda uh, untuk uh, bantu bagaimana untuk mendaftar. Ataupun, Cara yang keempat atau yang seterusnya sahabat-sahabat yang biasa buat pendaftaran atas talian boleh terus pergi ke laman web www.cepatquran.com boleh buat pendaftaran di situ. Jangan bimbang tentang komitmen. Ya. Tidak ada yuran bulanan, tidak ada yuran tahunan. Yuran untuk menjadi ahli cepat Quran biasanya RM365. Tetapi untuk hari ini sehinggalah 7 Disember... Ini kita bagi promosi bersempena dengan hari lahir saya. Promosi yang terhad telah bermula semenjak 25 November dan akan berakhir pada 7 Disember ini. Yuran keahliannya hanyalah sekali seumur hidup sebanyak RM250. Seumur hidup ya, bukan sebulan sekali, bukan setahun sekali. Sahabat-sahabat, kadang kita ha, bayar bil Astro pun lebih pada tu. Kita bayar bil telefon pun lebih daripada itu. Itu setiap bulan. Ini hanya sekali seumur hidup. Belajar sampai mati. InsyaAllah. Bersama-sama saya dan rakan ahli cepat Quran yang lain. InsyaAllah. Sahabat-sahabat, jangan lepaskan peluang ini. Uh, kerana kalau nak tunggu promosi hari kelahiran saya, kena tunggu kalau... Tahun depan, itu pun kalau umur saya panjang. Uh, kalau umur saya panjang, doakanlah Sahabat-sahabat, umur saya dipanjangkan dan diberikan kesihatan agar saya dapat meneruskan perkongsian ini hinggalah kita dapat khatam Al-Quran bersama-sama dan seterusnya. Eh? dan seterusnya. Baik, sahabat-sahabat yang nak jadi ahli cepat Quran sekali lagi komen di di ruangan bawah nak jadi ahli cepat Quran ataupun selepas ini WhatsApp kami ke nombor yang tertera di bawah ataupun tinggalkan nombor telefon anda di ruangan komen. Ataupun boleh terus buat pendaftaran di www.cepatquran.com Baik, kalau boleh saya nak tahu apakah masalah Apakah masalah yang paling besar dihadapi oleh teman-teman untuk menguasai bacaan Al-Quran ini Saya nak tengok juga komen-komen ini Kalau ada masalah ataupun pertanyaan Tapi kalau malu nak tanya sekarang tak apa, jangan bimbang Kadang biasalah kita ni ada perasaan malu Manusia mesti ada perasaan malu kan Uh, malu nak tanya di sini tak apa nanti boleh private join jadi ahli nanti boleh private soalan itu kepada admin kami nanti admin tu akan forward kepada saya sama ada saya call tuan-tuan dan puan-puan balik ataupun kita jawab secara umum di dalam live kita uh, jangan bimbang kalau sahabat-sahabat ada persoalan ya insyaallah boleh tulis di ruangan komen kalau saya tak sempat jawab sekarang saya akan cuba menjawab bila saya lihat soalan tu nanti nanti uh, admin akan update saya apakah persoalan yang yang paling terngiangnya di minda kita untuk kuasai bacaan al-Quran ini apakah masalah kita apa cabaran kita insya-Allah dengan pengalaman yang kami ada kami akan cuba bantu tuan-tuan dan puan-puan untuk meningkatkan kualiti bacaan al-Quran jangan lupa marilah sekali lagi saya menyeru dan saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan uh, kita belajar mengaji balik al-Quran daripada asas agar kita baca al-Quran dengan tenang dengan yakin insya-Allah supaya tidaklah nanti kita merasa menyesal kerana apa saya kata begitu kerana peluang kita datang ke dunia hanyalah sekali sahaja waktu kita sihat inilah waktu kita ada umur inilah gunakanlah yang terbaik untuk kita mendekatkan diri kepada al-Quran dan salah satu caranya ialah melalui pengajian al-Quran jangan nanti kita pulang setelah kita mati bertemu Allah Allah tanya kepada kita ke mana kita habiskan usia kita masa kita Waktu kita diberikan kesihatan untuk tidak belajar mengaji Al-Quran. Jadi, jangan lepaskan peluang yang Allah berikan ini. Pertemuan kita ini mungkin ada hikmahnya. Kenapa Allah pertemukan kita kali ini? Semoga tuan-tuan dan puan-puan diberikan kemudahan dan diberikan pelindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam mengharungi liku-liku perjalanan kehidupan kita di dunia ini. InsyaAllah, sahabat-sahabat, kita bertemu pada ruangan yang akan datang. Selepas ini ada satu video berdurasi 2 minit. Mereka yang nak jadi ahli kena tonton untuk ketahui apakah pendekatan yang diberikan dalam buku yang akan dikirimkan ke rumah anda. Sampai kita berjumpa lagi insyaallah yang belum lagi like page Fathil Center follow dan like page insyaallah untuk tidak terlepas live yang kami berikan saban hari jam 7 pagi, 3 petang dan 10 malam. Baik saya rasa setakat itulah perkongsian daripada saya. Yang sempurna yang baik itu semuanya dari Allah Subhanahu Wa Taala yang silap dan salah itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf dan saya akhiri dengan hadza wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat mengaji al-Quran, ingat cepat Quran. Seronoknya cinta al-Quran dan berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Memperkenalkan kaedah Al-Barki, satu kaedah cepat dan sistematik untuk belajar mengaji al-Quran dari asas hingga mahir tajwid. Antara keunikan kaedah ini ia menggunakan kata kunci yang mudah diingat dan bersifat anti lupa Tidak seperti kaedah lain, Al-Barki juga memberikan penerangan tajwid Berserta contoh dan huraian yang tersusun dan mudah diikuti serta difahami Pertamanya, pelajar akan diperkenalkan dengan empat kata kunci teras Yang menggunakan baris atas atau fathah seperti Nama saya kata Jawa kata roha adalaba. Setelah itu, pelajar akan melakukan latihan pengkayaan kata kunci dan dari situ bermulalah pelajar diperkenalkan dengan baris bawah dan depan atau lebih dikenali sebagai kasroh dan dhammah. Dari kata kunci nama saya menjadi nimisi numusuyu kata jawa menjadi KITI JIWI KUTUJU Dari kata roha menjadi KITI RIHI KUTU roho. Dan dari adalabah menjadi IDI LIBI UDULUBU Seterusnya, pelajar akan belajar baris tanwin atau baris dua Juga bersandarkan kata kunci Menjadi NANMAN SANYAN KANTAN JANWAN kan tan ron han an dan lan ban dan seterusnya latihan tanwin di bawah dan depan. Tahap seterusnya pelajar akan belajar bacaan mat bersumberkan kata kunci menjadi nama saya kata jawa kata roha ada ba cara al-barqi disusun dengan cara yang sangat sistematik dan telah berhasil membantu ramai menguasai bacaan al-Quran dengan baik pada bahagian tajwid pula pelajar akan diberikan pengelalan dan huraian hukum tajwid beserta contoh bacaan seperti hukum nun mati mimati, jenis-jenis idrom, hukum bacaan mat dan pelbagai lagi panduan serta bimbingan secara mudah dan berkesan. Apa tunggu lagi? Jom sertai kami menjadi Ahli Cepat Quran untuk kami bantu anda membaca Al-Quran dengan baik dan dapatkan sebuah buku asas, buku tajwid serta rakaman kedua-dua buku tersebut dan kesemua 17 keistimewaan Ahli Cepat Quran. Daftar sekarang dan selamat belajar cara mudah dan cepat mengaji Al-Quran. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah. Jangan lupa subscribe serta tekan notifikasi YouTube channel Cepat Quran. Seronoknya cinta Al-Quran. Assalamualaikum.